Kuala Selangor, destinasi yang memiliki keunikan dan keindahan alamnya yang tersendiri. Kombinasi antara alam semula jadi dan port retreatnya yang menarik membuatkan kami terpanggil untuk melakukan eksplorasi RayTV ke sini. Assalamualaikum semua. Hari ini bersama RayTV, kita buat episod santai-santai saja. Kita nak bawa korang untuk kita explore satu port retreat yang best yang ada di Kuala Selangor yang tak ramai orang tahu. Jadi kita nak share dekat follower RayTV sebuah lokasi Kuala Selangor ni yang mana tempat dia boleh kata unik lah. Jadi kalau nak tahu, kena follow travelog kita pada kali ini. Siapa sangka di Kuala Selangor ada port retreat terbaik rupanya, berdekatan dengan pantai jeram Selangor yang bernama The Cabin. Tak jauh, perjalanan lebih kurang 77.5 km sahaja selama 1 jam 30 minit pemanduan. Okey, dan yang paling best sekali pada episod kali ni, kita bawa 2 orang anak RPWP, iaitu bersama dengan saya, kita punya driver ni iaitu Irfan, dan juga siapa ni? Fahmi. Kenalkan diri. Okay, nama saya Muhammad Fahmi. Saya merupakan anak-anak RPWP. Ya. Dan hari ni kita nak menuju ke satu destinasi yang orang kata seperti Captain A nampakkan sangat unik. Ini tak kenal tak pernah ni. Okey, dan seorang lagi ni daripada mana? Saya Muhammad Ishak. Saya dari Indonesia, baru datang kemarin tanggal 3 lah ke sini. Okey. Okey, memandangkan kita akan check in pada pukul 2 PM di penginapan kita ni. Belah kanan. Cuba tengok. So kita berhenti singgah dulu. Lepas menyendol, bukan menyondol. Kita mau tahu apa yang korang fikir. Aku bukanlah si Mamat tu, cik. Ada tak ni? Kena scam. Okey, kita dah kena scam sekarang ni. Banyak betul lah dekat Tok Muda ni scam kita. Kita kena cari kedai lain nampaknya. Cuti umur Norway, dia pun cuti. Dikatakan Fahmi, warung-warung di kapar ni banyak yang sedap. Jadi kononnya kami nak try lah. Tapi kebanyakannya tutup belaka. Memang malang betul nasib. So kita try cari satu lagi warung kari kepala ikan dan asam pedas. Mana tahu buka kan. Aduh, betul saya cakap. Dia nampak sedap tapi penghujung kena scam. Apa hal dia? Apa weh? Dia cakap tu hari ni cuti umum dekat kapal. Kampung Tok Muda. Okey, memandangkan kita dah mencuba untuk menyokong produk tempatan di kampung-kampung tapi tak jumpa. So kita heading back semula ke bahagian pekan kapal ni. Kita tengoklah apa yang ada. Agak-agak nampak macam nice je restoran ni. Kita singgah, kita makan. Tak jumpa jugalah lah, kita pergi Family Mart lah. Ni dekat Makna Cafe ada laksa. Saudagar cendol dan laksa Penang. Kita tengok betul ke laksa Penang ni rasa dia sama. Tu dia. Okey, kita dah sampai ke kedai laksa. Akhirnya tadi mengidam nak makan laksa. Sebenarnya saya baru balik dari New Zealand dengan Melbourne. Tengok dia orang cerita pasal laksa kan. Mengidam. So sampai Malaysia je terus jumpa kedai ni. Jom kita try. Cerita pasal char kway teow ni, saya suka Ustaz Shoki punya char kway teow. So kalau dia boleh beat Ustaz Shoki punya char kway teow ataupun setara dengannya, memang power. Feedback dari kami, kalau rate per 10, jujurnya char kway teow dia kita bagi dalam 6 per 10 dari segi rasa dia. Laksa Penang pula, kami boleh bagi 8 per 10. Memang terubat jugalah rindu mengidam laksa ni. Rojak dia pula kita beri 7 per 10.
Dari segi harga boleh kata berpatutan. Warung tepi jalan macam ni memang nice. Okey, alhamdulillah setelah mengharungi perjalanan selama lebih kurang sejam lebih, kemudian di-scam beberapa tempat cendol, berjumpa cendol, kemudian berjumpa cendol lagi, tapi kali ini dengan laksa. Kemudian meneruskan perjalanan kita menuju ke Pantai Remis. Alhamdulillah kita dah nak sampai. Kapten AA dia tengah terbangkan drone, jadi saksikan. Kita nak tengok balik lah, orang kata tu hasil tinggalan, orang kata kerja tangan anak RP2P. Dan pada masa sama juga kita tengoklah beberapa perubahan. Ishak, what's your expectation? Sampai sana tu Ishak rencana tu mau berenang lah. Tu jauh datang dari Indonesia. Dia datang nak berenang je. Padahal dia boleh je berenang daripada Indonesia datang Malaysia kan. Tapi sampai di kabin dia nak berenang. Maksud dia nak terjun tiruk dekat dia punya ada kolam renang kat situ. Jom kita tengok nanti siapa terjun tiruk terbaik. Okey, alhamdulillah kita dah sampai dah di Pantai Remis di The Cabin. So inilah penginapan yang kita akan menginap, yang kita katakan port retreat terbaik untuk korang nanti, seisi keluarga. Tapi yang paling penting sekali, kalau during weekend selalunya dia orang cepat, orang kata full house. So kalau nak try rasa menginap di sini, nak rasakan keunikan menginap di orang kata penginapan berkonsepkan kontainer, kena book awal-awal. Tapi kalau weekday selalunya ada free slot untuk mereka nak cuba menginap di sini. Okay, jadi kalau kita tengok dia punya konsep penginapan dia memang unik. Dan paling best sekali dia punya mini garden yang ada dekat sini, yang mereka buat, mereka design membuatkan kita rasa nyaman je dekat tepi pantai ni. Selalunya kalau penginapan tepi pantai, lit dia punya panas, tapi kali ni sangat mendamaikan. Jadi kita nak share sikit pengalaman ini. Orang pertama kita orang dah pernah datang dah The Cabin. Itulah saya kali pertama sampai ke The Cabin ni. First impression saya suka sebab apa dia unik berbanding dengan penginapan yang biasa. Kalau biasanya kita duduk kat homestay, rumah apa semua kan. So yang ini bila sampai-sampai je tengok dia punya konsep dia kontainer, dia gunakan kontainer untuk buat dia punya penginapan. Kita dah tahu dah, ini sesuatu yang unik, sesuatu yang mesti rare. Jom kita nak tengok apa yang ada dalam dia pula kan. Apa yang best. So yang ini dia punya cafe dia. Korang kalau nak minum kopi ke apa ke. Ini swimming pool untuk kanak-kanak. Dan kalau kita lihat dia punya pool opening dia daripada 7 pagi sampai 7 malam. So ini penginapan kita Rotterdam. Jadi setiap cabin ni dah ada nama-nama dia. Dia ada Long Beach. Jadi ini suasana dia memang wow, very cozy lah. Okay, jom. Okay. So dia orang dah masuk dah tu. Anak-anak. Masuk. Ni. Awak macam rumah sendiri. Jangan malu-malu. Jangan malu-malu, pilih saja. Biasa ayah duduk sana, kita tidur sini. Sebab apa? Aku mana-mana boleh ni. Sebab dia besar special untuk ayah. Okay, Ishak tidur mana Ishak? Di atas saja. So ini dia penginapan dia. Dan kalau kita lihat antara in between katil ni, dia ada bagi kita ada locker macam ni untuk kita nak hang baju. Dan atas pun ada lagi satu, which is very nice. Bagaimana mereka orang kata fully utilize space yang ada di dalam cabin ni. Kalau tengok kat sini, dia ada bagi kita 2 plug point macam ni. Dan ini adalah bilik air, bagi kita cermin macam tu. Tapi toiletries on your own. Kat sini ada plug point lagi, ada beberapa switch lagi. Dan dia bagi kita television, tempat nak berehat sambil menonton TV. Dan dia bagi kita botol air macam ni. Dan dia bagi kita komplimen macam ni, complimentary. Dan ada kettle. So yang ini pun dia bagi kita katil lagi. Maknanya 1, 2, 3, 4, 5, 6.
So rasanya penginapan kalau bujang-bujang macam kita ni bujang Bujang macam bujang 3 macam saya. Cik, macam AA. Dia ni bujang 4 lagi. Dia bujang 4. Jadi kita akan menginap di sini. Kita bagi Fahmi sebab Fahmi dia jarang dapat menginap. Kita bagi dia kata besar. Dia kata bagi AA sana sebab AA tidur dengkur. Panjang. Oh, aku rakam kau malam ni. Okey, satu lagi yang best dekat kita punya bilik kontena lah, kita panggil kontena ni. Yang best dia ada 2 bilik air tau. Bukan satu tapi 2. Kat sini ada satu, kemudian ada satu lagi di sana. Jom kita tengok apa yang ada dalam bilik air ni. Saya ingat tadi tempat store tau. Rupanya bilik air juga. So ada, kau tengok kat dalam ni, macam biasalah ada tandas duduk dan tempat mandi juga. So memang puas hatilah untuk family, especially keluarga, mak dengan ayah boleh duduk kat sini. Katil queen ni, lepas tu bilik airnya kat sini, tak campur dengan anak-anak yang kat sebelah sana. Dan jangan lupa disediakan juga minibar ataupun mini fridge macam ni untuk kita nak simpan kita punya barang-barang makanan ke ataupun nak bagi sejuk. So itu dia siapkan kat sini. Okay, so kalau kita berehat dekat kursi ini macam ni, jadi kita boleh tonton TV macam ni. Tapi itulah, bila kita travel ni, TV ni tak apa-apa nak bermakna sangat bagi kami. So kita lebih nak enjoy persekitaran di The Cabin ni yang orang kata mengagumkan dan memang best lah. Okay, dan yang paling best kali view dia. Tengok healing. Depan kolam, depan pool. So lepas ni kita kena mandi dulu, tak boleh terjun teruk. No diving Sememangnya The Cabin mampu memberikan kita perfect experience tentang ketenangan bersama dengan keluarga. Okay, memang tak silap kita orang ambil frontage ni sebab dia betul-betul berhadapan dengan orang kata kolam ni. So dapatlah melihat anak-anak ni. Walaupun kita orang ni muda lagi sebenarnya, tapi anak-anak dah membesar. Saya pun tak boleh masuk akal saya kenapa dah besar. Dia lagi besar. Jadi kalau macam korang ambil cabin macam kita orang ni, lebih kurang RM519 semalam termasuk dengan breakfast lah. Jadi kita check in tadi lebih kurang pukul 2, just nice. So petang-petang macam ni kita boleh mandi-manda. Sekejap lagi kita akan buat aktiviti pula. So kita memang ambil satu full pack. Kita bukan ada banyak masa untuk spend time dengan mereka ni, kanak-kanak Rabina ni. 2 hari 1 malam. Petang kan kita akan buat aktiviti pula. Nak tahu apa aktiviti? Tunggu lepas ni. Okay, Alhamdulillah, yang paling best pengalaman duduk dekat sini, dia bukan sekadar di cabin saja, tapi kita jalan-jalan sini pun dah memberikan satu suasana yang orang kata menenangkan. Betul, sebab apa dia ada sediakan suasana yang menghijau, kiri, kanan, depan, belakang, atas. Puas tengok. Dia puas hati lah. Nak kira macam port healing yang berbala lah. Siapa nak tenang-tenangkan fikiran dengan family Dengan family. Yeah. Sebab dia punya seni bina, rekaan, landscape dia memang satu yang unik lah. Lain daripada yang lain yang kita boleh dapat ketika berada di Pantai Remis ni ataupun Kuala Selangor, senang cerita. Betul. Okay. Sesiapa yang sukakan fotografi, saya rasa ni juga merupakan satu spot yang cantik. Sebab dia ada leading line jalan dia. Lepas tu dengan kotak-kotak ni kan. Memang artistik lah, senang cerita. Artistik lah. Yes, betul. Best lah kalau nak Instagram ke Instagram, nak TikTok ke apa semua, best. Okay, so sambil-sambil tu kita akan minum petang. Jadi dekat sini pun ada cafeteria. Dia ada set minum petang yang korang boleh experience during 12 PM sampai ke, tak silap saya, 9 PM. Dan dia ada juga set sarapan pagi 9 AM to 11 AM 9 AM to 9 AM 9 AM to 11 AM. Nak cakap orang putih, biar cakap orang putih betul-betul. So kita nak minum dulu sementara menunggu depa tu siap-siap. Kita makan dulu lah. Ini nak melantak sampai malam ni. Dengar ada sos lagi ni Alamak, ini sampai malam tak makan ni. Cewa. So dengan bihun lagi, baru semalam teringin nak makan bihun kan. Hari ni makbul doa.
Okey, kita sudah selesai minum petang. So kita akan bergerak menuju ke lokasi 29 minit daripada sini untuk kita nak buat aktiviti eagle feeding dan juga firefly. Let's go. Aktiviti kali ini terletak di Kuala Selangor yang jaraknya lebih kurang 27 minit perjalanan. Apa yang menarik, tim The Cabin boleh tolong booking aktiviti seperti eagle feeding, blue tears yang ada di Kuala Selangor ni. Jadi, kita tak perlu nak pening-pening kepala dan sangat memudahkan. Okey, kami dah sampai ke JT D-Tours Kuala Selangor. Itu tempat dia, one stop center untuk skamera, eagle, firefly, blue tears. Semua sekali ada kat sini. Senang cerita. Sungai Kuala Selangor ni terkenal dengan populasi kelip-kelip yang besar. Kita boleh menyaksikan keunikan ribuan kelip-kelip menerangi pokok-pokok bakau di sepanjang sungai ini nanti. Kalau nak tahu, ia adalah sebuah kawasan perlindungan alam semula jadi yang meliputi hutan paya bakau dan tanah lembap. Okey, untuk aktiviti eagle feeding, kemudian firefly, termasuklah juga dengan blue tears ni, mengambil masa lebih kurang dalam 2 jam. Masa keseluruhan yang diperlukan untuk kita pergi ke tiga tempat tersebut. Memang puas hatilah kalau kata kita spend duit dan juga spend masa bersama dengan keluarga. Kita pergi ke tempat-tempat yang macam tu untuk healing, untuk je tengok alam semula jadi. Memang berbaloi 2 jam. Memang puas hati. Untuk sampai ke kawasan eagle feeding dari JT D-Tours, kita perlu menaiki bot selama 20 minit. Okey, dekat sini memang kita boleh tengok memang banyak betul elang-elang menyambar makanan diberikan oleh driver kita tadi. Akan ada burung-burung tu dia bertenggek atas pokok-pokok kat sana tu. Banyak. Jadi pandangan daripada kami sendiri, kalau anda nak buat aktiviti eagle feeding ni, cari cuaca yang sesuai supaya dapat sunset, which is kita dapat satu pengalaman yang berbeza. Sebab eagle feeding ni pengalaman yang paling best sambil kita layan, menikmati keindahan fauna yang ada di sini sambil ditemani ataupun dihidangkan dengan sunset yang cemerlang. Tapi sekarang ni tak ada. So kita tengok je lah burung ni. Satu suasana yang sukar digambarkan dengan kata-kata. Ia bermula dari kisah seorang orang kampung yang dianggap gila kerana kerap memberi makan kepada helang di sini. Akhirnya populasinya semakin bertambah dan hari ini menjadi sebagai salah satu tempat tumpuan pelancong serata dunia. Kalau anda berminat dengan The Cabin, mereka boleh arrangekan untuk kita bersama-sama dengan D-Tours punya aktiviti. Okey, kita dah sampai dah dekat spot firefly guys. Banyak dah tepi-tepi ni. Dia dah mula dah keluar klip-klip dia. Tu depan kita ni. Wah, nice. Buat tu, kelip-kelip. Yes. Nampak dalam video? Nampak? Tu. Wah, ada banyak dah. Selepas menyaksikan klip-klip, destinasi terakhir kami adalah untuk melihat dengan mata kepala kami sendiri sebuah fenomena alam yang unik dan indah dipanggil blue tears. Ia terhasil apabila mikroorganisma laut ini mengeluarkan cahaya bioluminescent. Okey, sekarang ni kita baru saja sampai dekat kawasan blue tears pula. Kita dah masuk area laut. Baru saja melepasi muara dan kita akan nampak blue tears di bahagian dalam ni. Now dia pas apa ni? Macam net ni ya. Okey, supaya kita boleh ambil, boleh collect ataupun boleh catch dalam kalung tu, dalam net tu. Oh, tu dia.
Oh, banyak. Kalau kau angkat jual kat? Biru tak? Oh, tu biru. Biru ha. Oh, nampak jelas tu. Oh, lagi banyak. Ha? Boleh. Oh, saya dah pakai 128,000 ni. Oh, lawa tu. Oh, tu cantik ah. Oh, dia warna biru dapat guys. Okey, akhirnya kita dah sampai dah di jeti selepas kita menikmati orang kata keindahan alam, menikmati Fahmi mabuk laut. Fahmi dia mabuk laut. Tak tahu kenapa, mungkin dia telan item banyak kan. Tapi apa pun, dia satu pengalaman yang menarik. Susah nak digambarkan dengan kamera. Korang kena datang ke sini sendiri dan rasai pengalaman ni. Okay, double check your item. Don't left your belongings. Okay, Alhamdulillah kita dah sampai dah di the cabin. Now kita nak makan malam pula. Dah lapar. Okay, tu dia Ishak. Makan lagi Ishak? Makan lagi. Makan aja hari ni ya. Makan yang ke 3 kali lah. Ishak sampai mengah-mengah nak makan. Okay, malam ni kita ada lauk ayam masak kicap. Wah, ada saya campur. Ada ikan bawal goreng. Ui, daging masak lemak cili api. Ada sotong sambal. Wah, goreng tepung, tempura, telur dadah. Masya Allah. Dengan dia punya ulam-ulaman dia lagi. Ya Allah. Okey, kalau anda nak makan dekat The Cabin, makan malam, pastikan order 3 hari awal. Kalau nak makan yang macam ni, bertebaran dia punya menu dia. Ni untuk makan lebih daripada 3 orang. Kalau 3 orang biasanya dia akan bagi dalam talam macam tu. Tapi sebab kami ada 5 orang, so dia tebar-tebarkanlah atas meja ni. Cuma itulah, kena pastikan awal-awal order, awal-awal tempah. Jujur kami cakap, makan malam yang kami order dengan The Cabin ni memang terbaik. Highly recommended. Memudahkan, lagi-lagi kalau kita malas nak keluar. Nak santai-santai saja di The Cabin. Enjoy. Okay, selamat pagi semua. Hari ni hari yang seterusnya kami berada di The Cabin. So pagi-pagi ni memang santai, korang boleh bangun pagi dengar bunyi-bunyi burung macam ni. Nampak? Ni bukan bunyi sound effect yang kita orang letak, bukan editor punya kerja. So it's a natural things yang berlaku di sekitar The Cabin pagi-pagi ni. Jadi kita nak share sikit pengalaman kami dalam bersama-sama dengan tim The Cabin membangunkan fasa development yang kedua, iaitu building ni. Nampak tak belakang saya ni? Ini adalah building untuk receptionist dan juga dewan untuk mereka gunakan hall sebagai contohnya untuk team building ataupun meeting yang dibangunkan oleh anak-anak ni. Okey, jom kita bawa round ni sikit. Ini antara 2 orang individu yang menjadi sebagai tunjang dalam pembinaan ini. Ini adalah fasa kedua pembinaan The Cabin. 2 orang ni boleh ceritakan sikit macam mana pengalaman membangunkan building ni. Okay, pertama sekali untuk pengalaman saya dalam pembangunan The Cabin fasa 2 iaitu pembinaan hall untuk The Cabin ni. Macam-macam lah, kita ada beberapa tim yang termasuk seperti construction team, electrical team, aircon dan sebagainya, dan ada beberapa lagi lah, beberapa tim untuk kerja-kerja finishing. Tapi sepanjang pembinaan ini banyaklah sangat saya belajar, walaupun kita rasa macam kita dah boleh buat sesuatu, tetapi bila berkecimpung dengan beberapa tim ni, punya banyak lagi benda yang saya belajar dekat setiap pembangunan ini. Termasuklah dari segi finishing, material dan sebagainya lah. Di sini kami anak-anak belajar bagaimana orang kata permulaan hidup dalam bidang bekerja ni.
Lebih mengambil memori adalah bila mana kita sendiri merasakan penat, letih dan kegembiraan. So Irfan dan anak-anak ni, diorang never limit dalam satu bidang saja. Sambil diorang bekerja tu, diorang juga mendapat ilmu ataupun pendedahan exposure dari orang kata departmen yang lain ketika mereka bekerja sekali. Irfan boleh tunjukkan dengan Fahmi. So Fahmi pun antara part of team electrical. Okey, tunjukkan bahagian mana yang sentuhan anak-anak ni. Jom, kita rolling. Jadi kalau kita tengok yang dekat bahagian atas ni, kolaborasi antara tim electrical dan kimpalan ataupun panggil tim welding lah. Kita tak nak nampak pakai ceiling. Kalau pakai ceiling tu dah macam banyaknya memang tempat ada ceiling kan. Tapi sebab ni dia macam konsep open, so kita buat macam ni lah. Dia punya bentuk-bentuk ceiling ni supaya nampak lebih wow. Combine dengan mentol dia, lampu dia, ada yang daylight dan warm white yang warna oranye lah supaya nampak lebih dining style punya lah. Okey, kalau kita tengok sekarang ni, Dewan ni sebenarnya merupakan satu pendidikan dan satu projek anak-anak RPWP seperti mana yang Nazmi nampakkan tadi. Dan kalau boleh dikatakan, dan tempoh yang diperlukan semasa menyiapkan projek ni lebih kurang 5 bulan. Pakai apa-apa pun boleh, tapi kenapa kita pilih kontainer? Sebab nak nampakkan satu keunikan yang lebih, menjadi satu daya tarikan kepada pelancong luar. So kalau kita lihat dekat sini, sekecil-kecil detail dia punya box lampu ni pun mereka custom. Okay? So itu antara touch yang mereka letak di dalam pembinaan the cabin. Itu yang best tu. Dan kalau korang tahu, ini adalah antara hasil didikan yang mana mereka dapat bersama-sama dengan STDC. STDC Selangor Technical Development Center. Ya, so nanti insya-Allah kita pun ala-ala dah berada dekat Pantai Remeh Kuala Selangor ni, kita akan pay a visit lah untuk jumpa cikgu-cikgu juga. Betul. Dan akhirnya, last but not least, satu yang menjadi kebanggaan kami juga, dikatakan hall ini, hall kontainer 6 yang disusun ini merupakan hall yang terbesar di dunia menggunakan kontainer. Bukanlah kata kita nak riak ke nak save claim apa semua, tapi kita search, kita google, ini adalah hall yang dimina menggunakan kontainer yang terbesar di dunia. Bangga dengan anak-anak. Dia orang lah yang buat. Saya tukang komen je, tukang ulas je. Okay, enough talk. Kita sekarang ni nak sarapan. Kita breakfast dahulu. Okay, so tu dia kita punya sarapan pagi. Kita ada nasi lemak, ada lagi hash brown dan juga roti bakar lagi. Okay puan, terima kasih untuk breakfast yang sedap. Okay, Alhamdulillah kita telah selesai bersarapan. Oh, memang sedap lah. Dia punya English breakfast dia, kemudian ada nasi lemak hijau. Dia orang dapat makan nasi lemak hijau, saya nak makan dah tak ada. Pantas je dia. Dia kalau nasi jumpa nasi lemak, ayam goreng buat lagi. Dia tak ingat dah sahabat-sahabat. Saya pun Alhamdulillah rezeki Allah bagi untuk sarapan pagi. So kami akan check out, nak pergi ke Sky Mirror pada pagi ini. Yes, nak buat flip-flip mirror. Flip-flip mirror. Bila dapat tempat yang macam Sky Mirror tu, seronok. So nanti kita layan dekat Sky Mirror, tengok macam mana hasil fotografi daripada alumni Saifuddin Academy. Alhamdulillah, selesai breakfast, kami plan untuk visit sekejap cikgu-cikgu anak-anak RPWP di STDC ni. Memandangkan STDC pun tak jauh dari tempat Sky Mirror tu nanti. Okay, dalam perjalanan kita orang, bila kita find out dah jalan siang-siang ni, banyak sebenarnya rumah-rumah Melayu yang unik-unik, yang klasik, yang masih dikekalkan, yang mereka preserve. Contohnya kalau kita pergi Norway, once kita touchdown saja dekat Oslo, Gardermoen Airport tu, orang tak tengok sangat Oslo tu yang bangunan-bangunan moden tu. Dia orang kata macam, ini kan KL pun ada, dekat Putrajaya pun ada. So yang mereka nak lihat adalah building-building Norwegian. Itu yang kita nak lihat, keunikan, seni banner yang klasik, ada identiti. Inilah yang sepatutnya kita tonjolkan dalam kita punya negara. So let's say kalau kita buat Airbnb yang berkonsepkan rumah-rumah tradisional, tapi facility dia up to date, modern. Itu yang orang putih suka cari. Itu yang memang kalau kita lihat macam mana yang ada dekat, contohnya dekat The Dusun yang kami buat dulu, dekat pantai Negeri Sembilan tu, itu pun antara yang unik yang pernah kita rasai pengalaman sebegitu rupa lah. Orang
kata menjadi sebagai satu keberkatan lah bila kita dah menuntut ilmu kan, kita masih lagi menjaga hubungan ataupun silaturahim antara murid dan cikgu. So ini yang selalu kita terapkan di kalangan anak RPWP. Inilah Cikgu Rosman. Cikgu yang disiplinkan kami. Jadi manusia dah sekarang Alhamdulillah lah. So apa khabar, sihat? Alhamdulillah cikgu. Cikgu. So inilah Cikgu Zaimili, cikgu bahagian sektor elektrik yang mengajar anak-anak bahagian elektrik lah. So inilah anak murid dia. Sebenarnya rumah ni adalah kita panggil dia rumah contoh lah. Keadaan depan macam ni, sebenarnya dalam tu tak ada wiring, kosong. So apa yang kita nak buat adalah student sendiri yang akan buat wiring dalam ni. Bukan setakat belajar buat elektrik saja, tapi cara berniaga. Cara berniaga. Dia buat drawing, dia buat quotation. Macam nak propose pada customer. Propose kepada customer. So bila kita proceed, dia buat next step pula lah, nak cari harga bahan apa. Okay. So penjatuh untung rugi pun semua keluar nanti. Jadi macam mana kita nak fit mengikut kehendak customer, datangnya daripada plan. So daripada plan itulah kita akan pasang mengikut apa yang customer mahu lah. Kita pun tak nak cakap banyak, kita pergi tengok kat sebelah sana. Jom. Pusat apa ni, servis dia ada dojo ni dia bawa daripada Jepun lah. Teknologi Jepun. So apa yang ada dekat Jepun tu, pusat servis di Pro 2 dia akan bawa, dia memang kita set up kat sini lah. So kalau student kita kat sini, kalau ke zaman-zaman kita dahulu kita tak ada belajar simulator ni, so kita kena buka satu-satu part dan kita tengok, dan benda yang abstrak ni kita tak boleh nampak. Okay, seriously kita yang tak tahu, macam saya ni tak tahu, boleh kata zero dah dalam industri otomotif ni, kita tengok kaedah pembelajaran macam ni memang very interesting, dia memudahkan. So kita rasa minat, sebab apa? Dia mudah, dia tak jadi sukar, kita jadi macam apa benda aku nak kena belajar ni kan. So kalau itu yang sebenarnya yang membuatkan budak-budak sekarang ni dia lagi jauh tak cukup tanah punya, sebab kaedah pembelajaran tu. So, kata pedagogi ataupun sistem pembelajaran yang memudahkan budak-budak untuk faham tentang kos yang mereka pilih tu, itu yang marvelous lah di STDC. Okay, setakat ni kita punya alumni kita memang tak putus dengan kita lah. Dari segi career dia okey. Career semua okey lah. Ada yang jadi usahawan ke, buka company ke macam ni? Memang ada. Ada Memang ada. Belum habis lagi, company dah datang interview untuk. Dah dekat-dekat nak final exam, company datang interview untuk ambil dia orang. Cerah peluang masa depan. Bila saya bersama dengan Abang Azli sendiri dah menjejakkan kaki ke STDC ni, kita rasa anak Selangor terutamanya kena rasa bersyukur sangat. Mana taknya, mereka ada peluang untuk menuntut di sini secara percuma, terutama golongan B40 dan M40 yang ditaja sepenuhnya oleh pihak kerajaan Selangor. Student pun bagi setiap kelas tak ramai, dalam 20 ke 25 orang saja. Jadi kalau korang ada anak-anak yang berminat dalam bidang jahitan, aircon, culinary, pastry dan motosikal terutamanya, boleh hantar mereka ke STDC. Dan paling best, kawasan STDC ni banyak betul pot-pot healing yang best. Teringat semasa saya belajar di UiTM Macang, Kelantan dahulu. Exactly like this. Okay, terima kasih banyak Cikgu Zaimili. Alright. Selesai urusan ziarah cikgu anak-anak RPWP di STDC, kami terus menuju ke JT Sky Mirror, tak jauh dari STDC, dalam 10 ke 15 minit perjalanan sahaja. Life jacket. Malam kita mabuk laut, hari ni kita comeback, tengok siapa yang mabuk pula kali ni. Oi, tu dia. Oh, tu dia. Wah, tu dia. Apa tu, bumerang? Wah, this is fauna yang ada. Oh, lagi. Sarang muntah. Okay, kita dah sampai dekat bahagian Sky Mirror ni. Air masih lagi belum surut sepenuhnya. Jadi memang tak nampak apa lagi. Belum mirror sangat lagi. Kena tunggu sebentar. Ni memang beting pasir kat kawasan sini. Dia macam pulau pasir. Pulau pasir macam tu, pulau pasir macam tu. I see. So, air tu jadi cetek lah? Tak, dia kering tu. Kering tu ke? Boleh pijak pacak tu.
来，大家我们准备下来了，lah boleh standby dulu ya. Tu dia Ishak, tak dalam Ishak. Tak dalam. Tak dalam. Bisa jalan tengah laut lah ni. Ilmu baru. Ilmu baru. Berjalan atas air dah ya. Air lah. Macam mana Mir? Okey. Okey, sekarang ni tak sangka Mir? Tak sangka. Tengah-tengah laut. Tengah-tengah laut Ha. Ingatkan yalah kita ingat sana. Ha. Okay, so far kali ni tak ada mau berlaut lah. Alhamdulillah. So siapa sangka dekat tengah-tengah laut rupanya ada beting pasir macam ni. Tunggu sedikit masa lagi dia akan surut. Jadi macam uncle tadi beritahu, ada mengikut bulan juga. Ada bulan yang mana memang dia orang agak rushing sebab waktu surut tu sekejap saja, lepas tu dia dah ditenggelami air balik. Sekarang bulan 6. Jadi kita datang bulan 6, dia kata tempoh air tu cetek lama. Inilah yang menarik tentang Sky Mirror, which is orang kata kewujudan ataupun fenomena pasang surut air yang berada di sini memberi sebagai satu laluan sumber rezeki orang kampung untuk mencari pendapatan. Okey, memang menariklah aktiviti dekat sini. So kalau kita lihat memang memang nampak clear, memang nampak reflection tu. So tengok ni. Okey. So yang itu memang betul-betul nampak reflection. So, ini kreativiti. So kalau korang nak provider yang kreatif macam ni, ambil dia ni. Albert nama dia. Albert lah? Albert Einstein dari Paris. Dia juga ada bawa sekali dengan apa? Godzilla. Mati. Kena pijak. Masya-Allah. Ketam bunga mati dipijak secara fresh. Oh, ada ketam lagi di sini. Ketam. Mari kita tangkap dia. Yeah. Okey. Itu dia. Saya berjaya menangkap seekor ketam bunga di sini. Orang Bangkok kalau tak reti nak tangkap ketam malu lah. Siput sudut. Anak rasa kena gigit ketam tak? Tak apalah. Bolehlah pegang-pegang. Lepas tu boleh lepaskan balik. Kalau kena betul, dia sakit betul. Abang biar. Jadi mau belakang. Okey, alhamdulillah kita dah selesai dah sesi penggambaran di Sky Mirror. Macam mana Ishak? Seronok? Keren lah tu. Dekat Indonesia ada ke macam ni? Pantai yang macam ni? Tak pernah jumpa lagi lah. Mungkin ada tapi mungkin tak tahu dah, tak pernah sampai lah. Lihat lah tu. Ni baru first time lihat kayak gini nih. Ya? Okey. Luar biasa. Luar biasa. So ini pun antara yang terjebak. Ya, bila ada professional photographer, buruk mana pun tempat tu dia akan jadi cantik. Amalan shot yang kreatif kreatif menjadikan satu gambar tu sangat menarik. Ya. Dan berharga. Kita rasa daripada tua, kita rasa macam budak-budak balik sebenarnya. Tadi saya dengar ada orang sakit perut, tapi bila lompat-lompat hilang sakit perut. Tak tahu gimana. Itulah saya. Alhamdulillah berkat daripada lompatan-lompatan berbisa kena terajang apa semua tadi, hilang terus sakit perut. Jadi kalau anda datang kat tempat ni, perut rasa meragam, lompat-lompat kena terajang macam tu, insya-Allah dia okey. Alhamdulillah, inilah pengalaman 2 hari 1 malam kami di Kuala Selangor. Pastinya ada banyak lagi tempat-tempat rare dan menarik yang tak sempat kami nak kongsikan. InsyaAllah, jika korang ada tempat-tempat menarik yang ingin dikongsi bersama, boleh share terus di ruangan komen, okey? Terima kasih kerana menonton Travelog kali ini dan jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah sampai. Dia dalam. Wah, jernih lah air dia. Sebenarnya saya sakit perut ni. Saya terasa nak pergi berenang saja di sana ni. Untuk bergambar di sini, kita nak ambil shoot dulu dengan drone. So kita dengan drone-nya. Fotografer hasil didikan Saiful Academy. Jangan tak tahu dia belajar di Saiful Academy. Tak bukan.
Hasil didikat STDC. Sangka bang, ada kaunter Bima Putra kat sini bang. Asal Bina.